KPM. Assalamualaikum semua. Hai, salam sejahtera kepada semua yang menonton Road to Success SPM 2021. Untuk episod kali ini masih bersama saya Nisaki pengacara anda dan Nisa nak ingatkan supaya kita semua kekal menjaga SOP yang telah ditetapkan. Jangan leka dok keluar ke sana ke sini. Maklumlah kebanyakan sektor telah pun dibuka dan kita telah pun melakukan pelbagai aktiviti harian kita. Yang penting jaga SOP dengan memakai pelitup muka di tempat awam, jaga penjarakan fizikal sekurang kurangnya 1 meter cuci tangan dengan kerap menggunakan air dan sabun serta gunakan gel pembasmi kuman untuk sanitasi tangan anda apabila perlu. Baiklah kalau episod sebelum ini kita telah belajar mengenai topik uh, sains bab 2 dan 3. Episod kali ini kita akan terus mengulang kaji topik sains Tingkatan 4 bab 4. Siapa guru yang akan bersama dengan kita? Jom kita saksikan profil beliau. Jom kita persilakan Cikgu Roslan dari SMK Seksyen 18 Shah ya. Alam Apa khabar Cikgu? Khabar baik Selamat datang kembali ke Didik TV ya, Hari ini kita kasi. akan ada topik baru Cikgu kan? Ya, kita Untuk kita bincangkan baru. Baiklah sebelum itu kan Cikgu Saya ya. nak jemput Cikgu okay. ke meja saya ni Di mana saya ada jepang pembasmi kuman Silakan Cikgu okay. Kita sanitasi tangan kita Kita sanitasi dulu ya, tangan kita Sebelum ya. kita mulakan sesi okay. kita pada hari ini Saya pula Okey okay. okay, baiklah Ha, yang mereka di luar sana jangan lupa untuk lazimi membasmi hmm, kuman membasmi. di tangan anda menggunakan gel pembasmi kuman dan apabila kita perlu membuka pelituk muka kita silakan cikgu okay, kita jangan lupa pelitup untuk muka, simpan ya. pelituk muka anda dengan baik supaya yeah. tidak tercemar janganlah letak atas lantai yeah. ke terbuka di mana-mana kalau ada poket masukkan di dalam saku baju anda mm -hmm. macam nisah ada bekas plastik boleh masukkan di dalam bekas ini untuk pastikan pelituk muka kita sentiasa bersih dan boleh digunakan kembali dengan yang dengan syarat tak foto. Kalau dah kotor, kena guna yang baru. Baiklah. Cikgu, hari ini topik kita masih lagi topik mata pelajaran sains yes, betul, mata di mana mata kita sains. akan mengulang kaji subjek tingkatan 4 atau topik 4. bab 4 bab 4. Ya. bab 4 ni apa tajuknya cikgu? Okey. Ah uh, untuk uh, yang pertama mm -hmm. sebelum ini yeah. Kita dah belajar tema ya, yang tema. pertama. Baik. So bab keempat ini masuk tema yang kedua. Wah oh, dah masuk tema yang kedua. Ya, tema Kalau yang dalam kedua. buku teks uh, dah, yang dalam baru buku format KSSM, uh, ha. tema kedua bab empat ni dah masuk tema ya, ber, kedua lah. Berkait dengan alam sekitar. Berkait kita... dengan alam sekitar. Yes, Baik. pentingnya menjaga alam sekitar kita. Ya, so so. saya pun agak teruja dengan topik pada hmm. hari ini. Tetapi sebelum itu kita ingin mempersilakanlah. Hmm. Macam biasa, cikgu saya mesti hmm. nak ajak kawan-kawan turut sama dengan saya untuk episod kali ini yeah. kita persilakan rakan rakan juga dari SMK Seksyen so, 18 Syah Alam. Apa khabar okay. semua? Hai. Di manakah suaranya masing-masing? Hai. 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 Apa khabar? Khabar baik. Alhamdulillah Hai. semua dah bersedia. Kita Hai. berkenalan dahulu. Dengan semua boleh ya. Kita berkenalan dengan kawan-kawan kita. Kita mulakan dengan uh, Torik. Sila perkenalkan diri anda. Torik Ziyad. Torik dengar kita Tak. Ha, uh, saya okay. agak uh, ada Aduh. sedikit masalah Aduh. dengan talian internet. Tak mengapa, hmm. kita silakan ha Hai Haris Aikal. Oh, saya okay. pula atau sasu sebenarnya orang <laughs> ini silakan. Okay, uh, assalamualaikum. Uh, nama diberi Muhammad Sakti Saimi hmm. dari SMK Session 18. Baik. Okay. Terima kasih. Seterusnya kita pergi kepada siapa kawan kita Farhin, silakan. Assalamualaikum, saya Farhin Adina binti Sari daripada SMK Section 18. Baik, seterusnya. Iza, sila perkenalkan diri anda. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Iza Sofia. Saya dari SMK Section 18. Baiklah, kita ada Ain Zulaika. Sila perkenalkan diri anda. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nur Ain Zulaika binti Hairazmi daripada SMK Section 18. Baiklah, seterusnya kita persilakan Aisyah. Hai Assalamualaikum nama saya Aisyah Sofya binti Muhammad Amin dari SMK CH18 Baik, terima kasih kawan-kawan. semoga sepanjang kita belajar pada hari ini, mereka dapat mengulang kaji dengan baik sebab kawan-kawan kita ni merupakan murid-murid tingkatan 5. 5. Jadi ini bab tingkatan 4 kawan-kawan. Ah -kawan. ha, jangan pula nanti tak ingat. Inilah waktu hmm. untuk kita refresh kembali. Ya, yang di rumah pun boleh mengambil buku teks untuk ya. ulangkaji, sediakan pen dan kertas, kertas untuk mengambil nota tentang input yang akan kita kongsikan pada hari ini. Seperti biasa cikgu saya ada video nak kongsikan. Ya. Kepada semua yang menonton kami di Road to Success SPM 2021, jom kita saksikan. Ya. Saya suka dengan bab Cik ini kerana ia mengajarkan kita tentang teknologi hijau yang perlu kita ketengahkan bagi menimbulkan kesedaran kepada manusia tentang kelestarian alam. Saya suka dengan bab ini kerana saya dapat mempelajari cara-cara untuk menangani isu sosio saintifik dalam sektor pengangkutan untuk mengurangkan pencemaran udara seperti mencipta kenderaan bergas asli. Saya suka pada topik ini kerana topik ini mengajarkan tentang sektor tenaga iaitu tenaga yang boleh diperbaharui contohnya seperti tenaga nuklear dan juga tenaga yang tidak boleh diperbaharui contohnya seperti ombak. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya ibu kepada Cik Muhammad Syamil Aiman Mejik Hadid. Saya berharap pada tahun ini anak saya bersama rakan-rakannya dapat menjawab SPM dengan tenang dan memperoleh keputusan yang cemerlang on the bench saya doakan anak saya Syakir Razik bersama dengan calon SPM 18 hebat mendapat straight A amin Amin. Semoga semua calon-calon SPM 2021 kita mendapat straight A kan yeah. cikgu. Baiklah Insya cikgu. Mungkin cikgu boleh kongsikan serba sedikit tentang apa yang kita nak ulangkan cikgu pada hari ini. Silakan okay. cikgu. Okey. Terima kasih Nisa. Okey. So hari ini kita akan uh, teruskan dengan tema yang kedua. Yeah. Okey. Tema yang kedua untuk... Uh, bab yang keempat. Baik. Okey, kita tengok dulu uh, kandungan bab tingkatan empat. Uh -huh. Okey, kandungan tingkatan empat ini kita ada empat tema. Okey, tema yang kedua hari ini adalah berkenaan dengan penyenggaraan dan kesinambungan hidup. Alright, dan bab yang keempat berkait dengan teknologi hijau dan dalam melestarikan alam. So, uh -huh. alam tu alam sekitalah. Baik. Uh -huh. Okey, alam sekitar yang perlu dijaga. Uh, perlu di kita kita perlu bersyukur dengan alam sekitar kita. kita. Mm -hmm. Alright. So kita akan teruskan dengan yeah. bagaimana teknologi hijau mm -hmm. dalam melestarikan alam. Ya, yeah, betul okay. cikgu Dalam topik kita ni kita akan belajar bagaimana untuk kita pastikan yes. apa usaha ah, yang yes. kita boleh betul. lakukan untuk pastikan alam yang kita ada sekarang ni, kecantikan mm. semula jadi ni dapat diturunkan yeah. kepada generasi akan betul, datang. Betul. Jadi kenalah bermula dengan diri kita yeah. sendiri. Jadi saya nak tanya dulu kawan-kawan kita. Mm. Adakah semuanya dah bersedia Hmm. adakah anda dah bersedia kalau bersedia bagi Nisa double thumbs up ah. double double nak dua nak betul-betul semangat ni iya ah. yeah. Aisyah okey? Aisyah. Aisyah okey okay. juga. Baiklah, terima Alright. kasih kawan-kawan. Diharapkan yang di rumah pun bersedia. Macam Nisa cakap tadi, kalau ulang kaji tu, kalau pelajar tingkatan lima, ini adalah bab empat. Bab dikata empat, empat di mana empat. kita telah pun masuk ke tema yang kedua. Itulah. Baiklah, yang di rumah harapkan anda uh, terus kekal fokus bersama dengan kami. Kita akan sambung perbincangan yeah. kita sebentar lagi. Kita beritahu seketika. Jangan ke mana-mana. Jumpa selepas okay. ini. KPM. Didik TV KPM. kembali menonton road to success SPM 2021 bersama cikgu Roslan dan rakan-rakan yep, dari SMK Seksyen 18 Alam. Jom cikgu, kita teruskan okay. dengan perbincangan kita. Okey, kita teruskan dengan bab yang keempat, teknologi hijau dalam melestarikan alam. Right, kita tengok satu persatu. Okey, apa yang terkandung dalam bab empat ini? Yang pertama adalah kelestarian alam mm -hmm. sekitar. Okey, apa sebenarnya itu teknologi hijau? Okey, ada murid-murid uh, boleh bacakan untuk cikgu? Ya. Okey, kita try Torik. Torik boleh bacakan apa itu sebenarnya teknologi hijau? Boleh cikgu. Okey, saya teknologi, teknologi hijau adalah Alamak. Alamak, tak, tak nampak, nampak cikgu. Okey. Tak okay. okay. nampak. Ya. Okey. Nampak? Teknologi hijau adalah inisiatif yang diperkenalkan untuk mengembalikan kesedaran manusia terhadap kelestarian alam. Okey, kelestarian. Ya. Terima kasih Torik. Okey, kelestarian alam ya. Itu adalah teknologi hijau. So konsep dalam teknologi hijau ini adalah pembangunan dan aplikasi produk. Mhm. Mm Okey, iaitu peralatan serta sistem untuk memulihara alam sekitar dan alam semula jadi. Eh kita ada berbagai jenis produk eh yang berkait dengan teknologi hijau Sebab ini adalah benda baru eh baru diperkenalkan juga bukan sekat di Malaysia, di dunia pun masih dalam kajian berkenaan dengan teknologi hijau ni. Okey, meminimumkan atau mengurangkan kesan negatif daripada aktiviti manusia. Okey daripada aktiviti manusia tadi daripada konsep teknologi hijau ini kita boleh kurangkan tadi untuk alam sekitar ya. Okey kita tengok kepentingan teknologi hijau iaitu yang paling dua ini yang paling utama. Okey contoh di dalam peperiksaan mungkin dalam dia akan tanya kamu berkenaan dengan kepentingan. Okey senang saja untuk yang ini kamu ingat dua ni je. Okey, kepentingan teknologi hijau yang kita nampak kat sini yang pertama adalah penjimatan sumber tenaga. Ya. Yeah. Dapat dipertingkatkan ekonomi negara akan semakin kukuh. Dan kita juga dapat mengurangkan pembaziran. Oh, eh, sumber tenaga yang dikatakan di sini adalah sumber tenaga sama ada semua jadi ataupun sumber tenaga alternatif. Mm -hmm. Okey, kita tengok daripada sumber tenaga ini, dia boleh menjanakan ekonomi ne negara. negara. Ada setengah negara itu yang dapat, mm -hmm. uh, ada banyak sumber dan boleh meningkatkan ekonomi negaranya. Mm -hmm. Okey, yang kedua, kepentingan dia adalah sisa-sisa buangan dapat ditukarkan kepada suatu bentuk tenaga mm -hmm. yang boleh baru lebih bersih dan selamat. Okey lebih selamat ya di sini konsep yang paling penting dalam kompetingan teknologi hijau adalah tenaga yang dihasilkan itu mesti selamat yeah. ha, sebab kalau dia tak selamat macam mana kita nak gunakan tenaga baru ini mm -hmm. adakah kita tak yakin dia boleh menjadikan satu beban untuk kita yeah. ataupun sebagainya mm -hmm. alright so kita teruskan dengan menghubungkaitkan kecekapan tenaga dengan teknologi hijau Okey, kalau sesiapa nampak di antara murid-murid uh, cikgu ini, Okey, kat sini uh, dasar teknologi hijau kebangsaan telah dilancarkan pada tahun 2009 bagi menjayakan teknologi hijau di Malaysia. Okey, agak-agaknya kita nak tanya siapa? Agaknya 2009 itu dilancarkan oleh Perdana Menteri. Yeah. So, 2009 itu agak-agaknya siapa masih ingat Perdana siapa Menteri Perdana ketika itu? Siapa Perdana Menteri pada itu, waktu itu? Pada itu. Julai 2009. 2009. Ini tak pengetahuan, jauh, am eh. ni, ha? kan? pengetahuan, pengetahuan am ni. Kan? Pengetahuan am. So, ada sesiapa? Adia nak cuba? Saya lah. Ah, okay. Silakan Izzah. Silakan Um, tak sila Saya tak silap saya. Tun Abubak Ahmad Badawi. Ya. Yeah. Ya, yeah, betul. <laughs> okay. So, kita... Uh, telah di apa dah melancarkan satu hmm. dasar teknologi hijau kebangsaan uh, di mana telah diguna pakai sampai sekarang betul hmm. uh, so betapa pentingnya berkenaan dengan dasar teknologi hmm. hijau ini kita boleh merangka pelbagai bentuk uh, apa uh, pada masa yang akan datang hmm. uh, tenaga baru yang kita akan perolehi atau kita akan jana eh inovasi eh. so Baik. kita boleh buat daripada dasar teknologi hijau, hijau. Alright, tonggak dasar teknologi hijau ini kita bahagikan dia kepada empat iaitu yang pertama tenaga, yang kedua alam sekitar, yang ketiga ekonomi dan yang keempat sosial. Alright, yang tenaga tadi adalah promosi kecekapan tenaga. macam mana tenaga itu yang boleh membantu kita. Okey, dalam kehidupan kita seharian ya, yeah. kita perlukan banyak tenaga. Eh ha? bukan tenaga dalam badan saja ya yeah, betul. tenaga di luar pun kita perlukan juga. Mm -mm. Okey, alam sekitar uh, sorry, tenaga mencari ketidakpegantungan kepada tenaga. Ha? kalau kita tengok kereta sekarang ini kita perlukan apa? pet petrol. Betul. Ah, ha, kalau tak ada petrol, kereta tak boleh bergerak. Betul. So uh -huh. kita perlukan tenaga yang lain, yang lain daripada ini untuk gerakkan kereta tadi. Yeah. Okey, alam sekitar meminamkan kesan negatif meliharakan alam sekitar, ekonomi menambah ekonomi negara melalui penggunaan teknologi mm -hmm. dan sosial meningkatkan kualiti hidup untuk semua. Mm -hmm. Apakah kecekapan tenaga? Okey, penggunaan tenaga yang kurang bagi menjalankan satu kerja pada kadar yang sama atau lebih mm -hmm. tidak menjejaskan keselesaan atau hasil yang diingini. Okey, kita tengok kesan jika teknologi hijau diutamakan. Okey, siapa nak tolong cikgu bacakan untuk apakah tiga kesan utama dalam teknologi hijau? Siapa boleh bantu bacakan? Siapa baca, yang kan? boleh bantu cikgu untuk bacakan? Ha. Saya boleh ke? Okey, silakan, silakan Haris hari... Saikal dan rakannya di bawah. Hmm. <laughs> Anak patung saya dia saya tadi. Ha, okey. Uh, yang pertama pergi sumber tenaga dapat dipertingkatkan. Okey. Yang kedua, ekonomi semakin kukuh dan dapat elak pembaziran. Ya, yeah, betul. Hmm terusnya sisa buangan dapat ditukarkan kepada satu bentuk tenaga baru yang lebih bersih dan selamat dan lebih yeah. selamat selamat okey kita tengok kat situ di ke hujung-hujung ketiga-tiga itu Yang pertama, me mementingkan perjimatan mm -hmm. Yang kedua, mengelakkan pembaziran mm -hmm. Dan yang ketiga adalah bersih dan selamat, selamat. Ha, So ha. itu yang patut kita tahu Yang diutamakan dalam teknologi hijau ini Baik Alright. So kita pergi pada latihan pengukuhan yang pertama mm -hmm. So kita nak tengok siapa yang nak bantu cikgu Untuk jawab Soalan yang pertama adalah soalan berbentuk objektif. Objektif. Ha. Pilih saja. Okay, saya rasa ha. saya nak panggil kawan kita yang bernama Farhin. Okey, ha, Farhin. sila bacakan soalan dan berikan kami jawapan anda. Ya. Yeah. Silakan. Ah. Uh, kejap, jangan nampak soalan. Tak nampak soalan. Okey. Sains teknologi. Nak nampak. Mm -hmm. Dasar teknologi hijau. Dan empat tonggak-tonggak utama bagi menguatkan dasarnya antara yang berikut yang manakah bukan antara tonggak tersebut. Ha. Jawapan saya. Boleh bacakan C, dulu jawapan. Politik. Boleh bacakan dulu Farahim boleh bacakan jawapan ha. satu persatu dulu. Ha, lepas tu tentukan ha, mana A, jawapan dia. Segi. A alam sekitar B ekonomi C politik. D tenaga yeah. ha, Jawapan saya C. Polit C ya. Eh. Politik Aha. So di sini alam sekitar betul mm -hmm. Ekonomi pun betul yeah. B D Pastilah tenaga. betul Tadi betul. kita bincang tenaga Dan yang mm. akhir sekali politik So jawapan yang tidak termasuk di dalam tonggak utama di sini adalah yeah. politik mm -hmm. Okey kita pergi latihan pengukuran yang kedua Yang kedua Okey so penyataan di bawah menunjukkan kecekapan tenaga mm -hmm. Okey kecekapan tenaga ialah penggunaan tenaga yang kurang bagi menjalankan sesuatu kerja pada keadaan yang sama atau lebih tanpa menjejaskan keselesaan atau hasil yang, yang diingini ini, ini, ini. berdasarkan pernyataan di atas nyatakan kepentingan kecekapan tenaga dalam kehidupan kita siapa yang nak cuba siapa yang nak cuba ha, nyatakan kepentingan cekap. kecekapan tenaga yes. dalam kehidupan kita ha macam mana ni kita nak apply dalam kehidupan kita macam mana kita nak mengatakan tenaga siapa? itu lebih cekap ya siapa nak jawab boleh angkat tangan atau Nisa panggil nama. Okey, kita panggil lah cikgu kita panggil. ya. Kita panggil. Kita uh, panggil. Tori, Tori nak jawab Tori. silakan. Jangan hilang ya Tori. Ya. Yeah. <laughs> ya yeah, Tori. Okay. Kita yeah, antara salah satu cara untuk kita pelai dalam hidup kita adalah apabila nak masuk uh, ke kita tu kita boleh buka lampu dan bila hmm. nak keluar tu kita tutup lampu. Wow. Maksudnya kita menjimatkan tenaga dari segi alhamdulillah. Yeah. Tania Torik, hmm. Tania, kamu dah melakukan satu aplikasi yeah. uh, secara natural. Betul? Secara hmm. semula jadi. Hmm. Uh, sebenarnya betul eh. Itu sebenarnya kita kalau kita tak guna elektrik hmm. tutup. Kita hmm. uh, tutup ataupun switch off. Tapi kan cikgu, ha. Torik dia dah langkau uh, soalan B. Oh. Kita tanya soalan A nyatakan kepentingan kecekapan. Oh dia dia dah langkau bahagian ha, B ta ya. Tadi ta okay. dia bagi jawapan kepada dia, berikan right. amalan kecekapan tenaga yang boleh dilakukan di rumah. Tapi baguslah mm -hmm. advance budaknya. <laughs> tak apa. Kita okay. tanya soalan okay. A kepada kita rakan A. yang lain. Kita tanya, nyatakan kepentingan kecekapan yeah. tenaga dalam kehidupan kita. Yeah. Siapa okay. boleh nyatakan ke kepentingan? Uh, kita panggil Ain Zulaika boleh? Okey, Ain cuba ha, soalan Ain. A. A. Okey. Ha yang ha, Torik dia dah pintas jawab tadi, ha. dia dah jawab yang B. Tak apa awak jawab yang A. Jawab yang A. kepentingan kecekapan tenaga dalam kehidupan kita ialah yang pertama menjibatkan sumber tenaga. Baik. Yang kedua mengelakkan pembaziran. Baik. Yang ketiga mengukuhkan ekonomi negara. Ya, okay. betul. Okey, tanya. Betul cikgu jawapan ya? Betul, tepat sekali. Betul. Okey, yang paling penting mm -hmm. di sini adalah memang itu kepentingan dalam yeah. ...kita cara untuk kecekapan tenaga mm -hmm. dalam kehidupan kita. Yeah. Cikgu, ini contoh soalan SPM ya? Yes, ini yeah. adalah contoh, contoh soalan SPM. Format baru, KSSM Format baru, di mana rakan-rakan kita ni ...kumpulan pertama yeah. yang akan menduduki. Maknanya mereka ni sedikit uh, cabaran, lah cabaran di mana tidak ada... ...rujukan tahun-tahun yeah, berikutnya. Betul. Jadi perlu menguasai bab daripada tingkatan 4 hmm. hingga ke tingkatan 5... ...untuk SPM yang akan datang. Hmm. Bagus. Advance tadi Torik tapi jangan nanti uh. masa pemeriksaan ini terlepas menjawab ya. Ah Cikgu juga. Pun tak perasan tadi yeah, dia dah melepas satu daripada soalannya tadi ya. Baik. Uh. Yang di rumah pun uh, uh, berhati-hati apabila ya. yeah. soalan, baca soalan, pastikan hmm. anda menjawab semua soalan yang diperlukan. Baiklah cikgu. Hmm. Ha, silakan. Okey, kita teruskan lagi. Baik. Alright. So kita pergi kepada sektor dalam teknologi hijau. Mm -hmm. Okey, dalam teknologi hijau ini kita ada berapa sektor? Ada tujuh. Tujuh. Tujuh sektor yang utama. Okay, uh, di Malaysia memang tujuh tujuh sektor ini sedang dalam pembangunan. Uh -huh. Alright, kita ada sektor tenaga, uh, uh, sektor yang paling utama iaitu sektor tenaga, sektor pertanian dan perhutanan, uh -huh. sektor pengangkutan, uh, sektor pengurusan sisa dan air sisa, Baik. sektor bangunan sektor so, perindustrian dan pembuatan, sektor teknologi maklumat dan komunikasi atau kita singkatkan ini sebagai TMK. TMK. Alright. Mm -hmm. So kita teruskan dengan sektor dalam teknologi hijau yang pertama sektor tenaga. tenaga. Apa yang kita tahu bahawa sektor tenaga ini melibatkan tenaga alternatif, yang lebih bersih mm -hmm. bebas daripada karbon menggantikan penggunaan bahan api fosil. Yeah. Ha yang kita guna sekarang ini banyak menggunakan bahan api fosil iaitu mm -hmm. petroleum, yeah. petrol, diesel. Yang kita selalu gali right, yeah, yang betul. mana satu hari nanti akan habis. Yeah, betul. betul. Betul tu Nisa. Mm -hmm. Kita akan habis semua tu. Mm -hmm. Kita pun tak tahu berapa lama lagi yang kita betul. boleh uh, boleh dapat guna benda tu mungkin mm -hmm. akan akan habis dia punya di. Okey, contoh di sini adalah hidroelektrik, solar dan angin. Selain daripada petroleum tadi kita ada hidroelektrik, solar mm -hmm. dan angin. So dalam sektor ini kita ada satu yeah. lagi iaitu sektor pertanian dan perhutanan. Mm -hmm. Alright, uh, pengawalan kadar gas karbon dioksida melalui pertanian perhutanan, menekankan penjagaan nutrien tanah, menambah mengamal penanamannya. Peng, pengamalan penanaman uh, baik. Sektor pengangkutan. Okey, yeah. uh, penambah baik parasarana, mm -hmm. bahan bakar kenderaan dan pengangkutan awam. Mm -hmm. Alright, kita ada sektor pengurusan sisa dan air sisa. Mm -hmm. Okey, minimumkan pembuangan sisa. Ha, kita tengok pembuangan yeah. sisa air sisa ini ke persekitaran itu boleh menjejaskan alam sekitar. Mm -hmm. Okey, dan contoh di sini kita tengok adalah salah satu daripadanya iaitu baja kompos. Mm -hmm. Baja kompos ini kalau uh, boleh dikatakan sebagai baik utama dalam pembangunan lantai teknologi hijau ya baik uh -huh. okey sektor bangunan iaitu pembinaan bangunan hijau kita uh -huh. ada satu bangunan berlian di Putrajaya baik uh -huh. alright dan so, itu ada satu contoh contohnya okey contoh bangunan berlian yang menekankan aspek penelitian kualiti uh -huh. penggunaan binaan hijau binaan hijau eh ya? penggunaan tenaga dan air yang cekap pengurusan sisa pepejal yang baik, baik. Uh -huh. Okey, perindustrian dan perbuatan. Okey, untuk mengelakkan kesan negatif iaitu kesan rumah hijau, hmm. jerebu dan hujan asid. Hujan kita ada yang terakhir. Ya. Yeah. Sektornya iaitu sektor dalam teknologi hijau, mm -hmm. kita panggil sebagai TMK. Mm -hmm. Iaitu Yaitu TMK hijau, yeah. TMK hijau. Ya. Ah, ha. iaitu uh, teknologi maklumat dan komunikasi yang hijau. Mhm. Alright. Uh, pembentukan uh, pem, pembuatan reka bentuk penggunaan dan pelupusan alat komputer. Mm -hmm. Sekarang ini banyak gadget-gadget yang Betul? dah rosak. Mm -hmm. Macam mana nak buat? Nah, macam mana kita nak nak yeah. nak lupuskannya? Mm -hmm. So kita kena ada uh, sektor yang khas menguruskannya Ya, yeah, maklumlah cikgu sekarang ni, uh, apa peranti-peranti yeah, seperti kopi teriba dan telefon pintar, yeah. orang beli selalu. You beli asyik selalu. Asyik bertukar dah yang baru. Yang lama, keperluan. macam mana nak lupus? Itu yeah, ha, dah jadi yang... kehendak cikgu ha, kan? Eh, kehendak, keperluan. Dah jadi kehendak lah kalau asyik bertukar oh, yang asyik baru. bertukar. Ya, baiklah. Yang di rumah, harapkan anda uh, terus kekal fokus bersama dengan kami. Kita akan sambung perbincangan yeah. kita sebentar lagi. Kita beritahu seketika. Jangan ke mana-mana. Jumpa selepas ini. Okey, KPM. Didik TV KPM. kembali menonton Road to Success SPM 2021 bersama saya Nisa dan juga Cikgu Roslan serta rakan-rakan yes. dari SMK Section 18 Shah Alam. Sebelum itu kan Cikgu Nisa nak ucapkan terima kasih kepada pengirim kad ucapan berkenaan dengan hashtag terima kasih Cikgu. Maklumlah tak lama lagi pejam cilik pejam cilik dah 16 Mei sambutan hmm. Hari Guru. Jadi kita ingin ucapkan terima kasih kepada guru-guru di seluruh Malaysia di mana kita telah terima kad-kad ucapan yang cantik-cantik daripada rakan-rakan kita yang ini daripada Pretty 2 Gemi ...bilang SMK Permas Jaya. Untuk semua guru yang mulia, jasa kalian akan selalu kami kenang. Tetaplah menjadi pelita untuk anak bangsa. Terima kasih cikgu dan selamat hari guru. Terima kasih kepada yang mengirimkan. Baiklah cikgu, ya. jom kita teruskan dengan sesi pembelajaran kita. Cikgu ada nak tanya soalan oh, ya? Ya, betul. Dekat rakan-rakan kita okay. ni. Jom. Sebabnya mm -hmm. tadi dah rehat. Ha, kita yeah. dah rehat. Mm -hmm. So kita nak tengok pula. Ha, ingat tak apa yang cikgu ajar tadi? Ya. Yeah. Ha, Soalannya itu... adalah tujuh sektor tujuh sektor ya. yang terdapat di dalam teknologi, teknologi hijau. hijau apa yang kita pelajari ah, tadi agak-agak okay. mereka masih ingat tak ah, ah. rasanya ingat ni ingat kita ni cuba Allah, kita cuba nampak pelajar sri a semua ni dia. kita mula kan insya Allah, alhamdulillah dengan... okay. Farhin, boleh berikan ha, salah satu sektor uh, dalam teknologi hijau ya boleh okay. okay. Uh, sektor yang pertama sektor tenaga. Ya, tenaga. Betul. betul. Okey. Tepat sekali jawapannya Farheen. Seterusnya, Kita siapa ada. nak cuba? Sektor yang seterusnya? Sektor yang seterusnya, Haris. Eh, uh, Iza angkat tangan, cikgu. Ah, Iza angkat tangan. Ha, Okey, silakan, silakan Iza. Iza um sektor pertanian dan perhutanan Oh ya, yeah. pertanian dan perhutanan, dan perhutanan. Betul. betul tepat sekali tepat sekali seterusnya siapa nak jawab aktif sikit kawan-kawan hmm. siapa nak jawab siapa nak jawab ada angkat, Haris tangan. angkat, tangan. angkat tangan cepat cepat yeah. uh, yang seterusnya sektor pengangkutan yeah. pengangkutan betul pengakutan. betul tepat sekali tepat jawabannya tepat sekali baiklah yang seterusnya siapa nak jawab yang keempat keempat sektor keempat silakan tarik Sektor sisa. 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 apa tu? Sisa apa tu? Bagi penuh jawapan ni. Tak nak bagi markah ni. Cepat cepat. Sisa tak nak bagi markah air, ni. Sisa? Sisa. Sektor sisa bahan organik. Ya, yeah, okey. Sisa air, sisa air dan dan apa? Ada yang nak membantu? Ada, Ada yang, nak, yang bantu? nak membantu? bantu? um saya ah, okey visa sektor pengurusan sisa dan air sisa ya ah, betul pengurusan sisa pengurusan dan air, air sisa. sisa baiklah seterusnya okey seterusnya kita ada yang kelima yang kelima sampai ke enam Aisyah nak cuba Aisyah, Aisyah cuba Aisyah oh, Zulayka ha, kat tangan Aisyah Zulayka silakan Ain ah uh, sektor bangunan sektor bangunan hmm, bangunan okey ada satu lagi ada satu lagi. Yang ke-6 siapa yang yang ke nak enam, cuba? Ha, yang ke-7 lah, bagi saya. Aisha? Ya. Ya. Ah, sektor teknologi maklumat dan komunikasi. Ya, okay. yeah, teknologi baiklah. maklumat dan komunikasi hijau, hmm. ya. Yeah. Okey, so kita ada satu lagi ke? So kita tengok betul tidak ha, jawapan betul dia? Betul ke tidak? Okey, yang pertama sektor tenaga, mm -hmm. sektor pengurusan sisa dan air sisa. Mm -hmm. Okey, sektor pertanian dan perhutanan, sektor pengangkut pengangkutan, yeah. sektor bangunan, mm -hmm. sektor perindustrian dan pembuatan, sektor teknologi maklumat yeah. dan komunikasi atau ataupun TMK. TM, TMK. Baik, jom kita teruskan. Teruskan, okey, mm -hmm. dengan sektor tenaga ya. Okey, sektor tenaga ini kita katakan sebagai sektor yang paling hot. Mm -hmm. Kerana apa? Sebabnya dia banyak menimbulkan isu sosio saintifik. Baik. Mm -hmm. Okey, di mana dalam isu sosio saintifik ini, kita lihat ada lima benda yang paling utama. Mm -hmm. Yang pertama, isunya berkenaan dengan pemanasan global. Yeah. Yang kedua, pencemaran udara. Ketiga pembuangan sisa tidak terancang, mm -hmm. pencemaran air dan akhir sekali penebangan hutan. hutan agak-agaknya lah, mm -hmm. yang mana satu agak-agaknya yang paling penting ni saya rasa lah. Saya rasa kan ha. cikgu yang paling penting mestilah kita nak kena jaga isu pencemaran air. Pencemaran air ha, ya. Bagi saya Wah, lah sebab okay, air ni sumber hidupan, ha. Ha, sumber makanan yeah, dan kita betul. perlukan air untuk kekal hidup. Kalau yeah. air kotor macam mana cikgu? Ya yeah, betul. So kita hmm -hmm. gunakan teknologi hijau. Ah yeah. ha, ini bagaimana kita nak menangani dalam sumber sektor tenaga ini iaitu isu-isu hmm. sosio saintifik. Yeah. So pencemaran air Okey uh, untuk uh, kelima-lima uh, isu sosial saintifik ini kita tengok berdasarkan kepada bagaimana penggunaan sumber tenaga tidak boleh diperbaharui mm -hmm. iaitu bagaimana daripada yang sedia ada yeah. kita nak baharui yang sesuatu yang baru. Mm -hmm. Okey kalau kita tengok kat sini contoh petroleum, aram batu, gas okay, li mm -hmm. itu merupakan bahan-bahan uh, tenaga yang dihasilkan secara semula jadi. Ya. Yeah. Maksudnya, kita perlu uh, ada peningkatan penggunaannya setiap tahun. Mm -hmm. Dan jika berterusan, sumber ini akan ha habis. habis. Mm -hmm. Dan bila habis, apa lagi kita ada? Mm -hmm. Macam mana? Tak boleh naik kereta selepas ni? Yeah, Dah tak lang. ada petrol. Nak Alright. beli kereta elektrik mahal juga. Ah, mahal juga. <laughs> <laughs> mahal Betul. Kena charge. Eh? Yeah. Balik charge dulu. Mm -hmm. Okey, pembakaran bahan api fosil menghasilkan gas rumah hijau. Okey, peningkatan gas karbon dioksida. Pemanasan global yang semakin kri kritikal. Sekarang ni pun musim panas. Betul? Ah, ha, panas ni luar biasa cukup. Di bu. bulan Ramadan ini, mm -hmm. panas itu betul-betul menguji. Ya. Yeah. Betul eh? Ha, so sehingga kan nak sampai waktu berbuka tu kita dah rasa cukup-cukup ha, dah, cukup, cukup, dah terhidrat ya. Ya, yeah, betul. Okey, teruskan dengan kesan pembakaran bahan api fosil menyumbang kepada perubahan iklim yang ekstrim. Mhm. Okey, menyebabkan kemarau panjang dan pelbagai bencana lain. Okey, aplikasi teknologi hijau dalam menangani isu sosial saintifik dalam sektor tenaga ada dua perkara di titik beratkan. Yang pertama, cara tenaga dibekalkan dan dijanakan, kecekapan penggunaan dan agihan tenaga dihasilkan. Mm -hmm. Okey, aplikasi lain selain daripada tenaga boleh baru. Okey, uh, cikgu nak minta tolong Torik bacakan. Mm -hmm. Torik, boleh dengar cikgu Torik? Boleh cikgu. Uh, Okey, silakan. Apakah aplikasi lain selain daripada tenaga yang boleh baru? Yang pertama, yang pertama adalah adalah kempen amalan kecepa, kecekapan tenaga. Baik. Ya, betul. Mm -hmm. Yang kedua adalah memberi kesedaran kepada pengeluar barang elektrik untuk menghasilkan barang yang cekap tenaga. Ya, betul. Mm -hmm. Dan yang terakhir sekali adalah pengguna perlu berjimat cermat menggunakan tenaga elektrik. Ya, betul. Yeah. So, kita ada tiga eh, aplikasi lain tenaga yang boleh baru yang kita boleh gunakan. Mm -hmm. Okey, cara menjimatkan elektrik. Ah ha, ini Taurik yang cakap tadi yeah, kan. Ya, selalu buat kat rumah ha, ni. Ah, tiada kat ha, rumah ni Swiss. iaitu menutup suis apabila tidak di, digunakan. digunakan. Yeah. Betul. Ini sepatutnya dipraktikkan oleh. Kadang-kadang tinggal mm -hmm. tiada di rumah pun suis elektrik pun masih terbuka yeah. lampu ya. Ya. Yeah. Okey, menetapkan suhu penyaman udara 24 hingga 25. Mm -hmm. Boleh ke? Kenapa cikgu kita nak kena tetapkan pada suhu 24 25 darjah Celsius saja? Okey, so tenaga apabila kita buka uh, suhu yang lebih rendah. Mm -hmm. uh, suhu so yang lebih sejuk? tinggi itu mm -hmm. maksudnya 25 ke atas lah, eh. Yeah. Uh, suhu yang lebih rendah itu tenaga mm. yang digunakan elektrik digunakan lebih tu lebih lebih banyak. Oh, so jadi untuk kilowatt yang kita gunakan yeah. tu lebih tinggi. Uh -huh. So bayangkanlah elektrik yang disuplaikan di rumah ni dia, dia akan lebih banyaklah kita gunakan. Okey, mm, right. kalau kita maintain eh pada mm. 24 hingga 25 darjah, so mungkin kita boleh eh uh, jimatkan atau kita boleh kekalkan. Okey, menggunakan peralatan elektrik yang cekap te, tenaga. tenaga. Ada satu simbol yang hmm. ada bintang-bintang tu. Aha, ah, yang itu. Yang kita itu. biasa tengok di kedai-kedai ab kedai itu kan. Elektrik. Ha. So kita patutnya tahu penggunaan bintang itu, iaitu yeah. bintang lebih banyak itu maksudnya alat elektrik tadi lebih, cek lebih cekap, cekap tenaga, lebih baik. Ah, ha. jadi pilihan di tangan anda ha, pilihan untuk di tangan sendiri, membantu ha. menjimatkan <laughs> elektrik. <laughs> ini tak boleh bawa satu ni kan. Ini, ini promosi pula kan yeah. alat elektrik kan. <laughs> Okey, sektor pengurusan sisa dan sisa air. Okey, kita ada isu sosial, saintifiknya adalah melibatkan perubahan gaya hidup dan sosial budaya, mm -hmm. peningkatan prasarana dan ekonomi, peningkatan bilangan penduduk dunia. So kita tengok bagaimana kita nak menguruskan sisa-sisa ini. Mm -hmm. Orang semakin ramai, jauh mm -hmm. jumlah bahan buangan sisa ini semakin banyak. banyak. Mm -hmm. mana kita nak uruskan, itu adalah isunya. So contoh kumbahan sisa bahan kimia sampah sarap yang dibuang ke dalam sungai mm -hmm. sisa makanan tidak dilupuskan yeah. penjanaan pengurusan pengurayan sisa pepejal menyumbang kepada gas rumah hijau mm -hmm. menyebabkan perubahan iklim dunia berubah ya Okey dan penjanaan pengurusan pengurayan sisa pepejal uh, menyumbang kepada peningkatan gas rumah hijau menyebabkan perubahan juga pada iklim dunia mm -hmm. Okey. Amalan dalam mengaplikasikan teknologi hijau kita ada pengasingan dalam kita semula. Yeah. Biasa kita biasa dengan kita, kita semula ya. Mm -hmm. Okey, agaknya Nisa apa yang biasa di kita semula kan? Oh, saya memang ada tong sampah khas di rumah untuk botol plastik yeah. atau apa-apa barang plastik uh, botol kaca. Yeah. Uh, dua itulah yang utama yang di rumah. Yang utama ha -ha. kita Maksudnya, tanya. Tanya kawan-kawan ha -ha, kita. Okey, apa yang di kita semula kanya? Ha. Apa yang, yang anda biasa. kita semula di rumah anda Saya nak tanya? Ain Zulaika lah di hmm. dekat rumah Ain ataupun uh, apa di mana Ain tinggal apa barang kita semula yang selalu Ain uh, apa asingkan untuk kita semula Uh, kat rumah saya biasanya kotak, kotak, oh, tak okay. minuman, air minuman, uh mm -huh. -hmm. balang-balang kaca, mm -hmm. Surat khabar Biasanya okay, Itu, itu tiga so, Yang utama Yang baik. utama ha. eh, Itu bagus. adalah Salah bagus hmm. Kerana bila kita Kita semula Kita hmm. boleh kurangkan Uh, pembuangan bahan tadi uh, yeah. untuk dilupus betul. kita guna semula mm -hmm. right uh, so kita ada saranan sejak daripada tahun 2015 mm -hmm. memang kita disarankan untuk kita semula ya mm -hmm. dapat mengurangkan pembuangan bahan kita semula mengurangkan sisa pepejal di tapak pelupusan yeah. so berapa banyak lagi kawasan pelupusan yang perlu kita sediakan ya yeah, betul so, kalau Cikgu. kita tidak kita semula ya mm -hmm. alright so kita teruskan ada uh, rawatan dan pemproses biologi. Mhm. Mm alright, am sisa diubah kepada bahan organik seperti baja organik, yeah. menjadikan sisa sebagai sumber utama dalam tenaga baru dikenali sebagai bio biojisim. Mm -hmm. Sorry. Okey, biojisim ni kalau kita boleh pandai untuk menghasilkan tenaga banyak manfaatnya. Mm -hmm. Tapi itulah, kadang-kadang eh, kos memainkan peranan penting Betul. dalam biojisim ni ya. Mm -hmm. Okey, kita ada tolak kurang kurangkan guna semula, kita semula dan pemulihan kita panggil dia 5R. 5R. ini penting di dalam soalan KSSM mm -hmm. bahagian apa soalan struktur esei mm -hmm. iaitu di mana pelajar-pelajar kena nyatakan dengan jelas contoh-contoh berkenaan dengan amalan aplikasi teknologi hijau. Yeah. Alright. So dia kena nyatakan berkenaan dengan bagaimana apa nak memperkenalkan bagi konsep 3R ni. Mm -hmm. Dan kena nyatakan apa penambahan R pada permulaan pada akhir itu itu tolak ya yeah, tone totally. serta pemulihan bertujuan untuk mencapai sisa mm -hmm. yang sifar okey a uh, cikgu juga nak uh, nasihati pada pelajar di uh, rumah mm -hmm. okey uh, jika nak jawab soalan ini dalam butir saya tolong nyatakan contoh sekali. Contoh sekali. Ha, perlu eh mm -hmm. kita perlu nyatakan contoh dia. Mhm. Mm Alright. Uh, Kalau supaya Kalau nyatakan contoh adakah kehilangan markah? tu? Kita rasakan kan, uh, sebab kita tak ada skema futur yang terbaru hmm, right. lain. Ha. Ha, tapi uh, untuk lebih selamat mm -hmm. kita, kita lebih baik kita nyatakan contoh dia. Contoh. Apakah bahan dia yeah. yang kita kita semula, yang kita uh, guna semula, mm -hmm. yang kita buat pemulihan, apakah nama kita, kita katakan kita semula itu adalah secara umum. Betul. Uh -huh. So, kita kena nyatakan dia secara spesifik. Itu yang kita dapatkan markah. Okey, baiklah Alright. Cikgu. Sebelum kita pergi ke bab 4.4 ya. di mana kita akan berbincang berkenaan ya. dengan sektor pertanian dan perhutanan, kita ya. berhenti rehat seketika. Ya. Jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini. T V KPM TV KPM Anda masih lagi menonton Road to success SPM 2021. Cikgu Ruslan jem yeah. kita teruskan kita dengan teruskan sesi ya. pembelajaran kita. Okey dengan bab 4.4. Ya. Yeah. Okey sektor pertanian dan perhutanan. Mm -hmm. Alright. Okey, uh, isunya adalah berkait dengan kepada kepadatan penduduk. Okey, uh, perubahan taraf hidup antara salah satu dei yang menyumbang kepada permintaan tinggi pada kawasan penempatan baru. Mm -hmm. Okey, kita ada bekalan makanan yang uh, bekalan makanan yang mencukupi, hubungan laluan pengangkutan yang baik. Ini adalah merupakan benda-benda uh, yang perlu kita lihat dalam isu sosio saintifik mm -hmm. uh, bagi sektor ini. Uh, kerana jika kita boleh tangani, mm -hmm. kita boleh sediakan so dia boleh kurangkan isu sosio saintifik ini. Mm -hmm. Okey, aplikasi teknologi hijau iaitu merawat dan memproses sisa pertanian untuk dijadikan baja kompos, penanaman semula pokok boleh membantu mengekalkan spesies sedia ada. Ya. Yeah. Okay, aktiviti pembalakan perlu dikawal supaya hutan mm -hmm. terpelihara. Mm -hmm. Okey, watekan banyak lagi kawasan hutan simpan supaya ekosistem kekal dan And seimbang. 4.5 sektor pengangkutan. Ya. Sektor pengangkutan ini tidak lain tidak bukan berkait dengan kenderaan. Ya, yeah, dengan kereta kita buat hari-hari. Ya, yeah, betul. Hari-hari uh -huh. yang kita bawa, yeah. saya datang sini pun tadi naik kereta uh -huh. dan kita datang ke sini naik kereta, kereta perlu dihidupkan. Ya. Yeah. Dan dia perlukan petrol ke, petrol, diesel ke. Yeah, betul. ya ha, betul cikgu. Dia perlukan bahan afil. Eh. Okey, 95% kenderaan hari ini guna petrol dan diesel daripada petroleum. Uh -huh. Okey, 60% petroleum digunakan untuk pengangkutan. Petroleum yang merupakan sumber tenaga tidak boleh baru akan habis digunakan. Akhir-akhirnya Agak lama, habis. Betul. Okey, mengandungi gas karbon dioksida. Kedua-dua gas yang boleh menyebabkan rumah hijau. Rumah hijau. So, inilah yang dikatakan teknologi hijau hmm. dapat membantu. Okey, menyebabkan kesan rumah hijau. Menyumbang kepada perubahan iklim yang mendadak. Yeah. Okey, seterusnya. Uh, yang ke -6. Teknologi hijau dalam kehidupan iaitu 4.6 eh silap jadi 4.6 mm -hmm. peranan individu dalam menangani fenomena pemanasan global dan perubahan iklim dalam mengurangkan jejak kaki karbon. Mm -hmm. Okey, boleh tak uh, uh, pelajar cikgu bacakan apa yang sebenarnya ada dalam jejak kaki karbon ini? Okey, untuk ini hanya ingat sahaja yeah. apa yang terkandung dalam jejak kaki karbon. Mm -hmm. So, uh, boleh siapa tolong bacakan? Siapa dia boleh kan baca, baca ni. Kan? Ha. Yang pertama apa dia? Silakan Haris Haikal. Haris Haikal, hmm. silakan. Yang pertama? Uh, uh, yang dekat gambar kaki tu. Ya, ya, betul. Air, uh, air pengeluaran, pengeluaran asap, elektrik, elektrik lagi? pengangkutan, Uh, imbangan karbon, yeah. sisa, kitar semula gas dan bahan api. Ya yeah, betul. Yeah. So ini adalah jejak kaki karbon mm -hmm. iaitu bahan-bahan uh, iaitu yang ada uh, contohnya jumlah gas rumah hijau karbon dioksida yang dibebaskan daripada aktiviti manusia seperti asap kenderaan, pembakaran terbuka, ke pembakaran bahan api fosil. Mm -hmm. Okey, kita pergi kepada contoh soalan. Contoh soalan. So, soalan contoh SPM Sains KSSM. Hmm. Okey, dah bersedia ke belum? Kawan-kawan semua bersedia, bersedia ya. Kita nak pergi kepada okay. soalan seterusnya. Silakan okay. cikgu. Okey, silakan. Soalan soalan struktur. Ha, ini boleh dikatakan berada pada bahagian B, kertas 2. Hmm. Kertas 2, bahagian B. Bahagian soalan B. dia berbentuk soalan struktur. Uh, itulah, uh, kita tengok pada format yang sebelum ni, mm -hmm. uh, bentuk soalan ni macam ni. Sebab mm. kita uh, kali pertama formatnya, uh, so kita anggarkan bentuknya lebih kurang sama-sada yeah. pada bahagian Baiklah. yang sama iaitu bahagian B. Mm -hmm. uh, so, Raja 1 menunjukkan salah satu aplikasi teknologi jauh dalam sektor X. Ha. X, ya? X itu bermaksud apa? Bukan apa? ada sektor lain ni. Ya. Yeah. Ada tambahan sektor lain juga. Soalan yang pertama nyatakan sektor X tersebut. Yeah. Siapa, Siapa yang, yang nak, nak jawab? Satu markah cikgu kan? Okay. okay, Farhin angkat tangan silakan Farhin. Farhin Farhin. Silakan Farhin. Ah uh, itu sektor pengangkutan. Yeah. Pengangkutan. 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 Ah, betul. Ah kenapa kamu katakan dia sektor pengangkutan? Mm -hmm. Apa uh, so, apa yang awak nampak dekat yeah, Raja daripada satu Dia dia bertanya uh. dia Awak nampak kenderaan lah. Kenderaan lah. lah. Oh, kenderaan. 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 Sebab okay. troli, troli tanah tu pun bertayar <laughs> juga. so, <laughs> itu adalah kender, kenderaan. Baik. So, ke, kalau kenderaan ini, <laughs> ya adalah sektor pe, pengangkutan. Pengangkutan. Okey, okay, B. Nyatakan sata, salah satu isu sosio saintifik dalam sektor yang dinamakan DA. Ha DA. Tadi DA. Pargis dah nyatakan dekat A sektor adalah sektor pengangkutan. Ha DA Jadi, eh. Kita kena nyatakan isu ha, sosio saintifik. Tadi kita dah bincang berkenaan isu-isu. Yeah. So nyatakan satu isunya. Ha ha, dah angkat tangan dulu. Hmm. Wah, bagus hmm. Iza. Silakan Iza okay, jawab anda. Yeah. Okey, sebelum Iza jawab, Iza sebelum Iza jawab, perkara pertama apa yang Iza perlu tengok dulu selain daripada soalan. Tengok juga pada mar Markah. markah. Markahnya markah. ada berapa? Markah dia ada berapa, Iza? Soalan B. Markahnya? Satu. Satu markah. Satu markah. Ya. Ha. So, perlu Iza jawab. Iza, jangan lupa buka mikrofonnya, sayang. Ha, ada satu markah. Yeah, satu ya, satu markah. So, kalau ada satu markah, jawapannya pun juga? Sa satu. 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 Okey. So, apa jawapannya, Iza? Nyatakan. Silakan. Um jawapan saya penggunaan petroleum. Okey, penggunaan, penggunaan petroleum. petroleum. Baik. Okey. Okay. Uh, betul, jawapannya betul. tepat sekali. Yeah. Okey, C, pada pendapat anda apakah aplikasi yang digunakan dalam rajah uh, dalam sektor tersebut dalam penghasilan jentera seperti rajah 1. Tengok juga pada marka, yeah. Markah dia berapa? Satu. Satu kalau satu markah cikgu maknanya jawapannya uh, terus dalam satu baris satu, je. Satu baris. Oh tak perlu dah tulis berpendek ya. Kita tak galakkan pelajar yeah. tulis terlampau banyak. Biasanya mm -hmm. dalam soalan tu dia minta dia bagi kalau dua markah mm -hmm. baru tiga garis. Yeah, so kita tak nak uh, pelajar tulis banyak garis. Mm -hmm. ha? Tambah lagi garis yeah, kat bawah dan, tu. Yeah, Tapi dan kita pun tak nak mereka buang masa cikgu. Yes, betul. Masa dalam masa. waktu peperiksaan kena guna dengan baik baiklah. Baik. Soalan baik. yang C siapa nak cuba jawab? Ha, apa aplikasi yang digunakan? Silakan okay, Haris Haikal. Ini oh, memang betul-betul pelajar harapan. <laughs> Aktif betul. Silakan Haris. Haris. Uh, saya rasa dia menggunakan bahan oh, api bayu. Oh. rasa tu confident ke tidak uh. nak jawab? Dia boleh rasa rasa pula ha, Tak ni. boleh rasa nak jawab ni kesat lampu rasa ni. Yakin, yakin, yakin tak? Juga, confirm. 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 Okay, okay. confirm eh. Kena yakin. Ha, confirm jawapannya sekali lagi kita dengar. Penggunaan bahan api bio. Okey, penggunaan bahan api bio. bio. Betul, Encik. Ha, itu betul, tepat betul. sekali. Betul, dapat satu markah. Dapat satu markah. Baiklah. Okey, sama. D, nyatakan satu contoh aplikasi teknologi hijau yang lain dalam sektor X. Hmm, sektor yang telah dinyatakan oleh Farhin tadi, yes. iaitu sektor pengangkutan. Sektor pengangkutan. Ha, contoh aplikasi teknologi hijau yang lain. Siapa hmm. boleh berikan jawapan? Ha, banyak, kan? Banyak contoh, tapi ni tak satu ha. je. Aisyah ada angkat tangan. Silakan, ha, Aisyah. Silakan, Aisyah. Ya, Isha. Penciptaan kenderaan gas asli. Ya. Ha. Okey, ulang lagi sekali, Isha. Penciptaan kenderaan gas asli. Okey. Penciptaan kenderaan okay. gas kenderaan asli. Okey, kenderaan yang menggunakan bahan seperti gas asli. Ya. Ha, iaitu ha. DC gas pun boleh hidup. Mhm. Ha. ha, so ha. maksudnya kita nampak bahawa itu salah satu hmm. daripada cara untuk kita gunakan selain daripada petrol tadi. Yeah, so itu salah satu betul. juga untuk menjaga alam sekitar. Baiklah. Soalan okay. terakhir. Terakhir, berikan kepentingan aplikasi tersebut dalam pembangunan teknologi hijau sekarang. Sekarang Siapa untuk boleh sekarang. Jawab yang sekarang ni. Satu Ain, markah. silakan. Ain Zulaika. Uh, kepentingan dia kita dapat mm -hmm. mengurangkan penggunaan bahan api fosil oh. macam petroleum. Yeah betul. Yeah, kita betul. kurangkan penggunaan bahan api fosil seperti petroleum mm -hmm. tadi uh, daripada ini kita boleh. Uh, ...dapatlah, maksudnya uh, dapat uh, tengok, bangunkan teknologi hijau... Eh, ...daripada masa zaman sekarang ini. Ya, yeah, betul tu Cikgu. Alright. Baiklah, saya kira rakan-rakan kita di sini... ...telah dapat ulang kaji dengan baik, mereka hmm. faham apa yang kita pelajari... ...setakat ini dan dapat uh, dapat menjawab dengan baik. Yang di rumah pun diharapkan anda betul-betul mengikuti uh, sesi ulang kaji... ...kita pada hari ini, terutamanya kepada calon-calon SPM 2021. Baiklah Cikgu, setakat ini kita dah pun uh, mengulang kaji bab empat... ...di mana bab topik empat. kita adalah teknologi Sabah. hijau... Dan dalam melestarikan alam. Mungkin ada sedikit kata-kata yeah. akhir kepada okay. semua calon-calon SPM 2021 okay. di luar sana. Silakan uh, Cikgu. Terima kasih kepada Nisa. So, yeah. kesempatan ini, uh, Cikgu nak maklumkan kepada semua pelajar, pelajar Cikgu, kepada mm -hmm. pelajar di luar sana. Okey, yang pertama uh, untuk menjawab soalan struktur eh untuk contoh soalan KSSM ini, Baik. Yang pertama seperti selama biasa kita buat kita kena tengok markah. Uh -huh. Ha kita cuba jawab sebaik yang boleh seperti Nisa cakap tadi, yeah. kita jangan buang masa. Betul? Menjawab uh -huh. soalan yang berapa banyak hanya markah satu sahaja. Uh -huh. ha, baca soalan, fahami soalan tadi. Betul-betul uh -huh. faham soalan, jawab yeah. berdasarkan poin sahaja. Uh -huh. So itu dah memberikan markah. Yeah. Dan jangan terburu-buru untuk menjawab mm -hmm. tapi belum faham soalan lagi. Ya. Yeah. Ha, mm -hmm. macam berlaku tadi pada Taurik tadi. Ah ha. ha, dah dia terlepas. Dia melangkau tiba-tiba soalan tentang ha. kenapa. nampak ini peringatan untuk semua juga. Ha, okay. Saya Ta pun dulu pernah cikgu ha. tak tak terjawab soalan. Ha, mm -hmm. Ada terlangkau satu dah ha. banyak hilang markah ha, kat situ. Tapi wala bagaimanapun bila mm -hmm. jawapan Taurik tadi betul, yeah. ha, Tanya kepada dia. Yeah. Tapi Baiklah. itulah kita nak pastikan mm -hmm. kita ikut satu persatu untuk menjawab supaya kita dapat yang uh, cemerlang yeah. dan kita dapat grade yang baik. Ya. Yeah, okay, betul. Terima kasih. Terima kasih Cikgu Roslan. Cik terima sama. kasih juga kepada rakan-rakan saya dari SMK Seksyen 18 Shah Alam. 18 hebat Cikgu yes, ya. 18 syabat. hebat terutamanya pada semua calon-calon okay. SPM 2021 di seluruh Malaysia. Kita ucapkan sama-maju jaya, yeah. semoga anda cemerlang dalam kertas peperiksaan sains yang akan datang. Cik terima um. kasih kepada semua yang menonton kita di Road to Success SPM 2021 diharapkan anda dapat mengulang kaji dengan baik dan mengikuti segala tips yang Cikgu Roslan dah berikan sepanjang kita bersiaran kita jumpa lagi di episod yang akan datang Assalamualaikum Wah, bye, bye semua Bye semua bye, semua. bye. saya semua ustazah kerana mengajar saya agama. Terima kasih cikgu untuk mengajar saya bersukan supaya saya menjadi murid yang sehat. Oh, ni hao. Terima kasih kerana mengajar Oh, terima kasih cikgu untuk mengajar saya matematik sehingga saya pandai mengira. for teaching me how to communicate in English and spread positivity